Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Sarawak hilang sebutir permata berharga dengan pemergian bekas pemangku yang di Pertua Negeri yang juga bekas pesuruh jaya polis Sarawak Tan Sri Dato' Amar Haji Hamdan Sirat yang menghembuskan nafas terakhirnya pada pukul 2 petang semalam. Alayarham Tan Sri Hamdan meninggal dunia pada usia 95 tahun. Menurut salah seorang ahli keluarga terdekat, Jenazah beliau kini berada di kediamannya di Jalan Demak Baru Kucing dan akan dikebumikan pada pukul 11 pagi ini di tanah perkuburan Islam Samariang. Al-Wayham ya Tan Sri Dato' Amar Hamdan Sirat merupakan anak tempatan pertama dilantik sebagai pesuruh jaya polis Sarawak iaitu pada 1969 hingga 1978. Nama beliau mula di Sanjung Tinggi setelah pasukannya berjaya menghapuskan saki baki penganas komunis di Sarawak selepas ketua pasukan rakyat Kalimantan Utara, Paraku, Bong Kicok bersetuju untuk menyerah diri secara beramai-ramai pada 20 Oktober 1973. Al-Wayham ya Tan Sri Dato' Amar Hamdan Sirat pernah menerima anugerah Tokoh Hari Malaysia pada 2012. Titik panas yang direkodkan di beberapa kawasan di Sumatera dan Kalimantan, Semenanjung Malaysia dan Sarawak mencatatkan penurunan berbanding pada Jumaat. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuan Ku ja memberitahu perubahan titik panas ini menunjukkan terdapat usaha memadam kebakaran hutan oleh pihak penguat tempatan sama ada di negara jiran selain terdapat hujan turun di merata tempat di seluruh Sumatera dan Kalimantan. Di Sarawak uh, semalam saya beritahu 15 uh, uh, titik panas <laughs> titik panas uh, hotspot hari ini kita tinggal dua saja satu di Bintulu, satu di Seriaman dua saja tinggal uh, di Uh, Sumatera nampak tidak ada dan di uh, Kalimantan tinggal 78 turun daripada 1800 eh 1, 180. Beliau memberitahu pemberita selepas menyempurnakan majlis penyampaian sumbangan kecemasan penyakit kronik bencana alam dan pendidikan berjumlah RM53,300 kepada 80 penerima bertempat di Pusat Himat Parlimen Sentubung di Kuching. Walau bagaimanapun jelas Datuk Sri Wan Junaidi, penurunan ini bukan garis panduan kepada masalah jerebu rentas sempadan yang berlaku. Menurut beliau, pemasalahan ini akan berulang berikutan tiada garis panduan dan undang-undang dilaksanakan di Indonesia dan para pekebun kecil di negara itu masih mengamalkan amalan dan tradisi melakukan pembakaran terbuka berbanding Malaysia yang telah mengadakan satu perundangan bagi menangani isu yang sama. Kementerian Sumber Manusia kini dalam peringkat akhir penyediaan buku panduan gaji. Menurut menterinya, Datuk Seri Richard Riot Jain, penyediaan buku panduan tersebut sebagai sumber rujukan kepada majikan, pekerja serta para graduan kemahiran. Jelas Dato Sri Richard Riot sebagai inisiatif pemulaan sebanyak 160 pekerjaan daripada pelbagai setor industri telah dipilih dan dijadikan sebagai asas dalam buku berkenaan. Antara tujuan ia disediakan termasuk memberi nilai kepada kemahiran yang dimiliki oleh pekerja serta sebagai panduan bagi gaji pokok pemulaan selaras dengan jawatan dan kemahiran. Tambahnya perkara ini dilakukan ke arah memastikan kebajikan golongan pekerja di negara ini dijaga sepenuhnya. Beliau berucap pada Majlis Convocation Institusi Latihan Jabatan Tenaga Manusia ILJTM Wilayah Timur Zon Sarawak ke-12 di Pusat Convention Borneo Kuching BCCK. Seramai 345 graduan dari Institut Latihan Perindustrian ILP Kota Semerahan dan Miri serta Pusat Latihan Teknologi Tinggi ETEC di Bintulu menerima sija dan diploma mereka. Kerajaan negeri sentiasa komited memperkenalkan pelbagai inisiatif dalam membangunkan infrastruktur bagi memastikan kebajikan masyarakat sentiasa terpelihara. Menteri Muda Kemudahan Awam Elektrik dan Telekomunikasi Datuk Dr Abdul Rahman Junadi berkata, ini termasuk pelaksanaan projek pembangunan Masjid Darul Hana yang menjadi pusat komuniti masyarakat bukan sahaja dalam bidang keagamaan dan kerohanian, malah pendidikan Hujannya menerusi kegiatan seperti itu yang mampu mengeratkan hubungan silaturahim di antara penduduk setempat khususnya generasi muda agar mereka dapat mengubah cara hidup mereka dari suasana kampung yang suram kepada suasana yang cantik dan meriah. Menurut beliau, generasi masa kini yang merupakan pelapis yang akan mengisi kepimpinan pada masa akan datang perlu diberi pendedahan dan perubahan gaya hidup. Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata demikian pada majlis penangguhan motivasi dan solat hajat perdana ujian penilaian sekolah rendah USA 2016 di Masjid Darul Hana Petrajaya Kuching. Lebih 200 pelajar tahun 6 dari SK Pulo, SK Matuk Baru dan SK Gresit berserta ibu bapa pelajar menghadiri majlis tersebut. Masyarakat di Sibu diseru mengibarkan jalur gemilang sepanjang bulan Ogos hingga 16 September depan agar semangat cintakan negara sentiasa subur. Ahli Dewan Undangan Negeri Dudung, Datuk Tiong Tai King berkata adalah menjadi tanggungjawab semua lapisan masyarakat mengibarkan jalur gemilang sebagai menggambarkan kecintaan kepada negara Malaysia. Sejajar kempen kibar jalur gemilang, beliau juga berharap pelbagai pihak seperti syarikat-syarikat swasta dan orang persorangan menganjurkan program bagi menyemarak sambutan bulan kebangsaan sebagai tanggungjawab sosial mereka. Datuk Tio berkata demikian di perasmian program Kibar Jalur Gemilang peringkat bahagian Sibu 2016 di dataran Sibu. Sementara itu bagi SP Herman Anak Raki yang lahir pada 31 Ogos 1974, beliau merasa amat bertuah menjadi anak Malaysia. Saya rasa bersyukur kerana merupakan salah seorang daripada rakyat Malaysia yang dilahirkan pada 31 Ogos dan saya rasa Uh, tarikh berkenaan amat bermakna. Manakala bagi Dami anak Ninggon, beliau mahukan seluruh masyarakat Malaysia ikhlas mengibarkan Jalur gemilang sebagai tanda cinta negara. Yang paling simple yang perlu kita lakukan adalah kebakan bendera Malaysia itulah tanda kita hormat dan sayang kepada negara kita Malaysia. Bagi Siti Malaysia belum berbangga menjadi anak Malaysia kerana negara yang aman dan makmur. Satu Satunya sangat bertuah jugalah. Ada wik onama tu, Siti Malaysia tu tak nak. Ada jauh saya bangga juga. Pelbagai aktiviti diadakan bersama program tersebut seperti walk a mile dan senam Robik... yang disertai seramai 800 murid sekolah dan guru dari 54 buah sekolah sekitar daerah Sibu. Acara lain termasuk konvoi kapcai, jalur gemilang, acara memotong kek anak merdeka dan anak Malaysia dan penyerahan jalur gemilang kepada ketua jabatan, ketua masyarakat dan komuniti satu Malaysia di Sibu. Semua pihak tanpa mengira latar agama, bangsa dan budaya disuruh mempunyai semangat patriotisme yang tinggi kepada negara Malaysia. Menurut Ahli Parlimen Kenawit, Dato' Aaron Agodagang, sambutan bulan bangsaan harus dihayati dengan penuh kesedaran akan pentingnya perpaduan agar negara terus aman dan maju. Jelasnya rakyat hendaklah sentiasa mengingati dan menghargai pengorbanan pejuang kemerdekaan negara yang terdahulu. Oleh itu, setiap komuniti sama ada di bandar atau di kawasan luar bandar patut meraihkan sambutan bulan kebangsaan dengan aktiviti yang menaikkan semangat juang dalam mempertahankan kedaulatan dan kemakmuran negara. Datuk Aaron berkata demikian dalam program Merdeka at Community bersepenuh program Info Community Satu Malaysia di rumah malam skim penempatan semula Naga Tada Kanawit. Dalam pada itu beliau juga menyeru agar komuniti satu Malaysia di daerah itu untuk sentiasa bergerak aktif memajukan komuniti di samping terus membantu dalam menerangkan dasar-dasar kerajaan. Pemimpin masyarakat di peringkat akar umbi diseru agar lebih kerap mengadakan perkongsian ilmu dengan agensi yang terlibat secara langsung dalam menangani isu-isu remaja seperti penyalahgunaan dadah dan hamil luar nikah bagi menangani dan membendung gejala sosial tersebut. Ahli Parlimen Sibuti Haji Ahmad Lai Bujang menegaskan pendekatan ini amat penting memandangkan terdapat peningkatan kes-kes berunsur negatif itu di kalangan anak-anak muda terutama pelajar sekolah. Jelas beliau dengan memberi pendidikan dan kesedaran kepada anak-anak muda yang terjebak, ia mampu untuk mengembalikan mereka ke pangkal jalan. Haji Ahmad Lai berucap merasmikan seminar masih ada yang sayang di Miri. Sementara itu, pembentang kertas seminar yang juga pakar perubatan keluarga Pejabat Kesihatan Miri, Dr. Nurul Amilin menyatakan bilangan remaja hamil di Miri agak membimbangkan. Bilangan remaja hamil di bahagian Miri eh, daripada 2013, 2014 dan 2015, uh, 2013 kita ada 550 kes berdaftar remaja hamil di bahagian Miri saja. Dan uh, 2014 sebanyak 509 dan 2015 Alhamdulillah ada turun sikit lah 450 kes remaja yang hamil yang berdaftar dengan pihak kesihatan. Sehubungan itu bila menyeru agar ibu bapa memantau pergerakan anak-anak remaja mereka bagi mengelak terjebak dengan gejala sosial. Turut hadir Residen Miri Antonio Katigalis dan yang Petua Persatuan Pengasih Datuk Muhammad Yunus Pati serta hampir 200 peserta terdiri daripada ketua-ketua masyarakat dan pelajar sekolah dari Miri dan Sibuti. Sudah 463 pekerjaan telah ditawarkan kepada pencari kerja yang berkunjung ke tapak karnival kerja raya di Kuching, Sri Aman dan Betung pada Jumaat. Dan semalam karnival sama telah berlangsung di Sibu yang menyaksikan kira-kira 5,000 pencari kerja membanjiri tapak karnival di dataran bandar Sibu. Ia mulai dibuka pada pukul 8 pagi dan berakhir pukul 10 malam. Menurut pengarah tenaga kerja Sarawak, Dato' Ogos Buma, 23 majikan menawarkan 1,112 kerja kosong dalam pelbagai sektor di Kenebel Kerjaya di Sibu. Ini termasuk juruteknik, perkeranian, pekerja mahir pertanian dan perikanan, perkhidmatan dan pertukangan. Dato' Ogos ditemui RTM ketika meninjau tapak Kenebel bersama kembara kerjaya di Sibu. Beliau mengalu-alukan pencari kerja untuk mengunjungi tapak karnival seterusnya iaitu di Bintulu hari ini dan di Sarike pada Isnin. Beliau menjagakan 12,000 orang mengunjungi kesemua tapak karnival dan menawarkan 700 pekerjaan dalam temuduga langsung. Baiklah, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 7.15 pagi, Datuk Bandar Dewan Bandar Raya Kuching Utara, Datuk Abang Abdul Wahab Abang Julai menghadiri City Day Fun Ride, persebenda sambutan Hari Bandar Raya Kuching ke-28 di hadapan pusat membeli belah Plaza Merdeka Kuching. Manakala pada pukul 2 petang, Menteri Muda Solidariti Rosli Haji Yunus akan menyempurnakan majlis dialog dan perjumpaan rukun tetangga bersama Menteri Muda Solidariti Sarawak di Mega Hotel Miri. Akhir sekali pada pukul 2 petang juga Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Jalani Johari melancarkan perasmian menara telekomunikasi Punanbah di tapak menara telekomunikasi Punanbah Belaga dan diikuti lawatan ke rumah Brian Mering, Punanbah Belaga. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Taufik.